Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada hari ke-7 daripada Ramadan tahun 1441 Hijrah, kita masih diberi kesempatan dan kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan manfaatnya dapat kita rasakan sehingga mendatangkan kebaikan untuk kita di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl, yang mana pada pertemuan lepas kita dah sampai kepada ayat yang ke-9, tapi saya ingin mengulang balik daripada ayat 9 ini dan kita akan baca sampai ayat yang ke-13. Dan kita lihat nanti sampai mana kita dapat membincangkannya pada hari ini. Mari kita baca sama-sama dan sila tuan-puan baca di rumah sendiri. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'alallahi qasdus sabil wa minha jair walau syaa'a lahadakum ajma'in. Huwallazi anzala minas samaa'i maa'a minas samaa'i ma'an lakum minhu syarab wa minhu syajarun fihi tusimun yumbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
وَمَا ذَرَأَ لَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ. Sadaqallahul Azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, dan hak Allah lah menerangkan jalan yang lurus, dan di antaranya ada jalan yang menyimpang. Dan jika Dia menghendaki, tentu Dia memberi petunjuk kepada kamu semua jalan yang benar. Dialah yang telah menurunkan air hujan dari langit untuk kamu, sebahagiannya menjadi minuman dan sebahagiannya menyuburkan tumbuhan. Padanya kamu mengembalakan ternakmu. Dengan air hujan itu Dia menumbuhkan untuk kamu tanaman-tanaman, zaitun, kurma, anggur dan segala macam buah-buahan. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Dan Dia menundukkan malam dan siang, matahari dan bulan untuk kamu, dan bintang-bintang dikendalikan dengan perintahnya. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti. Dan Dia juga mengendalikan apa yang Dia ciptakan untukmu di bumi dengan berbagai jenis dan macam warnanya. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengambil pelajaran. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir ayat 9 kita jelaskan bahwasanya hidayah itu hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa yang boleh ikut campur. Dan dalam realiti Allah menjelaskan bakal ada orang yang menempuh jalan yang lurus dan akan ada orang yang menempuh jalan yang menyimpang. Takkan semua orang menjadi orang baik. Akan ada orang yang walaupun sudah ditunjukkan jalan yang betul, dia akan pilih jalan yang sesat juga. Ini realiti dan tak boleh kita nafikan. Tapi ingat, jangan sampai disebabkan oleh ayat ini lalu kita kata biar orang lah, ya, lantak ada orang lah, nak dapat petunjuk ke tak petunjuk. Memang masing-masing dah ada takdir ketentuannya, maka tak payahlah saya nak susah-susah nak ajak, susah-susah nak menyampaikan. Lalu kita berlepas tangan seperti itu saja dan kita tidak berusaha. Jangan, ya. Kita tidak tahu akhir kesudahan seseorang. Mungkin ada orang yang kita dakwahi pada peringkat awal menolak. Mungkin ada orang yang kita nasihati pada peringkat permulaan dia tidak berapa berkenan dengan ajakan kita, dakwah kita, nasihat kita. Tapi tengok-tengok pada penghujung dialah orang yang paling semangat, yang paling hebat membantu kita dalam dakwah kita atau dalam usaha-usaha kebaikan kita. Maka berbaik sangka dengan orang. Hidayah milik Allah dan kita tak tahu bagaimana seseorang itu menerima hidayah. Ini dari segi tafsir. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-10 menjelaskan bahwasanya di antara nikmat,
nikmat sebelum ini kita ada sebutkan ada dua. Apa dia? Siapa ingat? Ada nikmat hissi dan ada nikmat maknawi. Nikmat hissi adalah nikmat yang dapat kita ketahui dengan salah satu panca indera kita, ya. Deria yang Allah bagi kepada kita, itu nikmat hissi. Nikmat maknawi macam mana? Nikmat yang tak dapat kita deria dengan salah satu panca indera kita, tetapi dapat kita rasakan dengan hati kita. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala pada awal menunjukkan kepada kita nikmat hissi dia tadi. Nikmat yang dapat dilihat, dapat dicerna dengan salah satu panca indera kita, termasuklah iaitu langit, bumi kita, kemudian binatang ternak, ya, serta kuda, baral dan keldai. Kemudian Allah selitkan sikit satu ayat yang menjelaskan tentang nikmat maknawi. Apakah itu? Nikmat hidayah, ya. Kemudian Allah kembali melihatkan kepada kita nikmat hissi dia. Apakah itu? Air hujan. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang nikmat air hujan ini. Maka Allah mengatakan bahwasanya air hujan itu Allah yang turunkan daripada langit. Dan ketika Allah sebutkan air hujan, disebutkan manfaatnya. Manfaatnya pertama adalah syarabun, sebagai minuman untuk kamu, ya. Wa minhu syajarun, di antaranya adalah untuk menyuburkan tanaman-tanaman, tumbuhan-tumbuhan, yang mana dengan tumbuhan tersebut kita hantar kepadanya haiwan-haiwan ternak kita dan makan daripada rumput-rumput tersebut, ya. Jadi ini manfaat daripada air hujan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, dia memberi kesan kepada, kata Allah, yunbitu lakum bihi zar'a, sehingga tumbuhlah tumbuh-tumbuhan, tanaman-tanaman kita. Di antaranya adalah zaitun, ya, nakhil, iaitu pokok korma, ya, wal a'nab, dan anggur. Kenapa disebutkan ini? Sebab ia adalah tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok yang wujud di negara Arab. Kalaulah Nabi Muhammad SAW turun di Nusantara, maka dia akan sebut apa dia itu? Pokok kelapa, pokok durian mungkin, jadi Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran sesuai dengan bi'ah, sesuai dengan keadaan setempat. Ini bukan bermakna hujan hanya berfungsi untuk menumbuhkan tumbuhan yang disebutkan ini. Tidak, tumbuh-tumbuhan yang lain. Cuma disebutkan ini sebagai contoh kepada tumbuh-tumbuhan yang mendapat manfaat daripada air yang Allah turunkan daripada langit, ya. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang bertafakkur, orang-orang yang berfikir akan mendapatkan pelajaran untuk mengingatkan dia kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala daripada air hujan, tanaman-tanaman yang tumbuh tersebut. Dia akan dapat pelajaran. Selain itu, Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi tentang nikmat yang dia berikan kepada kita dalam bentuk hissi. Apa dia? Wasakhkhara lakumul laila. Allah, ya, Allah tundukkan bagi kamu malam, ya, wan nahar, dan siang, wasyamsa wal qamar, matahari dan bulan, wan nujum, bintang-bintang, musakharat. Mereka itu tunduk, mereka itu, ya, kamu dapat manfaatkan bi amrihi. Bi amrihi ini ingat tuan-puan dan saudara, pada awal ayat kita amri, ya, amrullah. Nanti kita akan bincang dari segi tadabbur, Sekarang saya bincang dari segi tafsir dulu. Itu disebabkan perintah Allah Subhanahu wa taala, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian juga sesungguhnya ketika Allah jadikan siang malam
matahari, bulan serta bintang-bintang tersebut bagi orang-orang yang ya'qilun, yang berfikir, yang menggunakan akal yang Allah bagi kepadanya, dia akan dapat juga pelajaran untuk mengingat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang lain, itu apa yang ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi. Tumbuh-tumbuhan yang lain, ya. Mukhtalifan alwanuhu, yang berbagai warna, corak, macam jenisnya. Tumbuh-tumbuhan yang bermacam, ya. Demikian juga pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran bagi orang-orang yang yatadzakkarun. Itu orang-orang yang mengambil pelajaran. Ini dari segi tafsiran terhadap ayat kita ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita masuk pada tadabbur yang merupakan intipati pertemuan kita ini. Maka Allah Subhanahu wa taala pada pertemuan lepas kita jelaskan bahawasanya bermula dengan ketetapan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ketetapan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada siapa yang dikehendaki, dan kehendak Allah adalah mutlak, tiada siapa yang boleh mempengaruhinya, ya? Dan kemudian puan kasih sekalian, semua nanti akan bermuara kepada mengingatkan kita kepada tauhid, bahawa Tuhan itu hanya satu, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan tauhid ini kita manifestasikan dengan apa? Dengan takwa. Bukti seseorang itu faham tauhid adalah takwanya makin hebat, makin dahsyat, ya. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala selepas itu menjelaskan tentang ketetapan-ketetapannya, yang mana dia ciptakan langit dan bumi bil haq. Garis bawah kita kata apa? Bil haq itu ada sebab dia, ada alasan dia. Alasannya sebenarnya adalah apa? Lakum. Pada ayat yang ke-5 tersebut, untuk kita manusia, maka Allah Subhanahu wa taala ciptakan semua itu. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala juga menciptakan semua itu ada manfaatnya. Bukti bahawa tak segala sesuatu itu ada sebab Allah ciptakan, maka dia bagi manfaat. Maka ingat tuan-puan dikasihi sekalian, orang yang dapat memahami surah An-Nahl ini, dia adalah orang yang sentiasa melihat manfaat pada penciptaan atau pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dilihat manfaat dia. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan kita juga jelaskan sebelum ini, itu Allah gunakan, Allah ciptakan untuk apa? Untuk kegunaan manusia, untuk memudahkan manusia, yang kemudahan itu diberikan sebagai tanda kepada Rauf Allah Subhanahu wa taala dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Apa dia Rauf Allah? Itu belas kasihan Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan kemudian tanda belas kasihan Allah juga adalah, iaitu yakhluqu ma la ta'lamun. Pada ujung ayat 8, ya, dia ciptakan apa yang tak pernah ada sebelum itu, yang kadang-kadang kita tak tahu. Maka akan adanya inovasi-inovasi dalam kehidupan manusia. Itu salah satu bukti bahawa Allah Subhanahu wa taala ingin memudahkan manusia, ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, bagaimana munculnya inovasi, gagasan-gagasan, idea-idea tersebut? Ia daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah pada ayat 9 menjelaskan tentang hidayah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah lah satu-satunya yang membantu manusia menghasilkan idea-idea dan gagasan-gagasan hebat sehingga menjadi titik tolak kepada perubahan pada kehidupan manusia. Itu Allah sebenarnya. Namun kadang-kadang manusia lupa, manusia merasa bahawa itu daripadanya. Maka Allah ingatkan melalui surah An-Nahl ayat 9 ni, Allah lah sebenarnya, ya, yang memberi hidayah tersebut, yang menunjukkan jalan kepada kita. Maka dari
perkara ini tuan-puan yang kasih sekalian, saya ingin tambahkan, saya kata pada ayat yang ke-9 ini, kalau kita tahu bahawa hidayah itu hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, petunjuk itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, idea dan ilham yang sebenar itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tolong garis bawahi, mintalah kepada Dia sahaja. Mintalah hidayah, mintalah petunjuk, mintalah idea, mintalah gagasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila tuan-puan ingin melakukan sesuatu, bermulalah dengan doa dahulu. Ya Allah, tunjuki aku jalan macam mana dapat menyelesaikan usaha aku ini dengan baik. Bimbing aku ya Allah. Ini minta ke Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saya ada soal orang-orang yang kalau datang kelas saya, tentang makna tawakal, ataupun bilakah kita perlu bertawakal. Bila kita perlu bertawakal, tuan-puan? Cuba jawab sikit. Bila kita perlu bertawakal? Siapa tahu? Bila kita bertawakal, biasanya orang kata bertawakal bila dia? Apabila sudah selesai berusaha. Buat, lepas tu tawakal Allah. Tawakal yang dimaksudkan oleh orang ini adalah berpasrah diri, lepas tangan. Biar Allah buat lagi, serah Allah lah apa nak lakukan. Sebenarnya tawakal seperti itu tidak berapa tepat. Ke awal, ini setelah berusaha. Inilah yang biasa dilakukan oleh orang setelah berusaha. Dah habis kederat dia, dah habis usaha dia, tak reti nak buat apa-apa lagi dah, baru dia tawakal. Tawakal dulu baru usaha. Itu. Untuk menjawabnya, saya ingin tuan-puan mengajak tuan-puan pada surah Ali Imran, ayat 159. Untuk menjawabnya, saya tak jawab sendiri, tapi saya nak jawab dengan ayat Quran supaya tuan-puan lebih yakin. Iaitu, cuba lihat halaman 71 surah Ali Imran ayat 159. Lihat. Kena sentiasa bertawakal. Tapi bermula, terutama bila kita akan menyatakan tawakal kita, kesungguhan kita berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 159 halaman 71. Sila buka. Saya nak tuan-puan fokus pada ujung ayat dia. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Tengok dia, ujung ayat 199 daripada surah Ali Imran. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Jumpa dah? Okey, apa kata Allah? Apabila kamu telah berazam. Jadi tawakal kita itu bermula, betul-betul kita bertawakal pada Allah Subhanahu Wa Taala, bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan nampak betul tawakal kita pada Allah Subhanahu Wa Taala adalah pada masa kita dah membulatkan tekad kita. Ingat, azam bila dia tu? Ketika tekad kita ingin melakukan sesuatu, hasrat kita ingin melakukan sesuatu sudah pasti. Aku nak buat ni.
Sebelum tu ada beberapa pilihan, ya kan? Tetapi ketika dah pasti satu pilihan kita buat, maka masa tu tawakal pada Allah. Ya, fatawakkal 'ala Allah. Masa itu kamu betul-betul bergantung harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Betul-betul kita yakin Allah pasti akan tolong kita. Allah pasti akan membantu kita. Ini tawakal, tuan-puan dan sekalian. Tawakal maknanya mewakilkan. Wakil ni tuan-puan berharap dia menyempurnakan, ya, menyelesaikan urusan kita tadi tu. Masa tu mula. Ya, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila awak dah berazam, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan tawakal ini, tuan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan perlu hati-hati dengan kadang-kadang kata orang, kata apa namanya itu, pendapat orang ini itu, ya kan? Kadang-kadang kalau kita dengar kata-kata orang, tuan-puan dan kasih sekalian, tak jadi kita buat. Seringnya kita berlaku, tuan-puan, dah mula sikit, tuan-puan, lepas tu kita patah balik. Sebab apa? Orang cakap macam ni, orang cakap macam tu. Padahal sebelum tu semangat bukan main membara, ya kan? Sungguh-sungguh nak buat. Tapi diuji sikit, dah, ya? Jangan. Apalagi tuan-puan, apabila usaha kita tu dah berjalan dah. Setahun berjalan, ya kan? Dah mula nampak hasil je, ya kan? Cuma diduga dengan satu dugaan yang menyebabkan kita, dah, tak payahlah, ya. Saya tak nak teruskanlah. Tuan-puan dan kasih sekalian, usahakan untuk meneruskan, ya. Sebagaimana orang bisnes kata, tuan-puan, buat usaha bisnes tak boleh kita berhenti setahun, 2 tahun. Lepas 3 tahun baru kita tahu betul ke kita tak boleh buat ni, ya. Jangan terus kita mundur. Baik. So saudara fillah yang dikasihi, masa tu kita bertawakal pada Allah. Bertawakal di sini maksudnya sentiasa mengharapkan pertolongan dan bantuan Allah, mengharapkan hasil yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berdoa selalu, ya Allah tolong aku, ya Allah bantu aku, ya Allah. Jangan lupa menadah tangan kepada Allah. Justru ketika tuan-puan rajin menadah tangan tersebut, tuan-puan merasa bahawasanya Allah itu dekat dengan tuan-puan. Maka apabila tuan-puan dapat nikmat nanti, terasalah nanti, ya Allah, inilah hasil doa aku dulu. Ya. Kalau sekiranya tuan-puan dapat kejayaan tanpa tuan-puan bersusah payah menadah tangan, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, melakukan solat malam dengan menangis, ya kan? Maka ketika tuan-puan berjaya, tuan-puan akan mudah lupa diri. Tapi kalau tuan-puan nak dapatkan itu dengan penuh cabaran, ya kan? Dugaan, menangis, kadang-kadang terpaksa berpuasa, ya, untuk menghasilkan kejayaan. Maka tuan-puan dikasihi sekalian, masa itu kita akan rasa manis kejayaan itu nanti. Kita akan rasa, ya, alhamdulillah, ini memang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, ingat kembali pada ayat 9 tersebut, apabila kita tahu bahawa hidayah itu daripada Allah, maksud dia idea sesuatu kebaikan itu daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mintalah selalu kepadanya. Ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, perlu tuan-puan ketahui lintasan fikiran yang ada pada diri kita ada 2 jenis, kata Rasulullah SAW. Ya. Ada 2 bentuk. Satu, lintasan daripada malaikat. Yang kedua adalah lintasan daripada syaitan. Maksudnya tuan-puan dan kasih sekalian, fikiran yang datang kepada kita bermacam-macam, ya, macam-macam. Tapi kesimpulannya, kata Rasulullah SAW, fikiran itu ada 2 bentuk. Satu adalah fikiran yang datang daripada malaikat, merupakan ilham yang Allah nak bagi kepada kita. Ingat pada awal, pada ayat kedua surah An-Nahl kita ini, Allah bagi tahu malaikat adalah perantara Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan ketetapannya kepada kita.
Maka didatangkan lintasan-lintasan pada kita. Lintasan-lintasan ini ada, hati-hati ya, dia ada lintasan daripada Allah melalui malaikat dan ada lintasan daripada syaitan. Macam mana kita nak tahu, tuan-puan? Senang je. Apabila tuan-puan dah berazam melakukan, atau apabila tuan-puan belum melakukan kebaikan, melakukan sesuatu lagi, maka tuan-puan tak ada idea kan, maka muncullah idea-idea. Nak tahu idea itu daripada Allah atau tidak? Senang je. Kalau idea itu idea yang menghala kepada tuan-puan dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mengamalkan perintah-perintah Allah dan melakukan kebaikan, itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi idea tersebut menyebabkan tuan-puan jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, melanggar yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta mengabaikan perintah Allah, ketahuilah itu idea daripada syaitan. Tinggalkan, jangan perturutkan, ya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka apabila idea itu daripada malaikat, ya kan, daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tuan-puan pegang itu, usaha lakukan, usaha untuk laksanakan. Maka apabila tuan-puan dah azam untuk melaksanakan, tawakal pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan fikir ketika itu bagaimana nak menyempurnakan idea baik ini, cari jalan, minta kepada Allah petunjuk macam mana nak melaksanakannya. Maka ada hidayah, kata ulama, selain daripada hidayah irsyad, hidayah taufik, ada satu lagi hidayah, apa nama dia? Hidayah ma'unah nama dia. Tersebut hidayah ma'unah. Ya. Sekali lagi apa? Hidayah ma'unah. Apakah hidayah ma'unah tersebut? Hidayah pertolongan. Dia tolong kita, dia bantu kita menyempurnakan usaha kita itu. Dengan cara apa? Cara kadang-kadang dikenalkan kita dengan orang, ditunjukkan kita satu alat yang boleh memudahkan urusan kita ini. Ini hidayah ma'unah nama dia. Bukan mak si unah, ma'unah, pertolongan. Hidayah dalam bentuk pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Tolong kita, ya, sehingga mudah urusan kita. So, baik saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ini dalam, dan hidayah ini sangat penting. Ia merupakan bibit ataupun benih awal untuk kita berjaya dalam hidup kita. Kalau tuan-puan tak jaga benih ni, siap-siap tuan-puan dikasihi sekalian, tak tumbuh-tumbuhlah pokok yang tuan-puan nak tanam tu. Tuan-puan akan selalu berada dalam peringkat itu, peringkat asyik menanam benih je, tanam benih je, tanam benih je, tak pernah tumbuh, ya, tak pernah naik, apatah lagi sampai membuahkan hasil. Nak rasa jugalah mangga. Datin apa tadi? Kak Syarifah dia kata, buah mangga Ustaz. Ya betul, buah mangga. Tanam buah mangga, tanam mangga tuan-puan, asyik benih mati, asyik benih mati. Ya kan? Tak sempat nak naik dia, nak berdaun, nak beranting, nak berdahan dan berbuah apatah lagi, ya kan? Asyik mati. So, jaga hidayah pertama ni tuan-puan. Ia merupakan benih untuk kita merasakan buah daripada hidayah tersebut. Ya? Hidayah yang betul akan menghasilkan buah nanti. Kita kata hidayah irsyad, ya kan? Allah tunjukkan memang. Ya? Dan kemudian Allah bagi taufik kita, bimbing kita untuk dapat memilih yang betul. Dah pilih betul, tapi tuan-puan kena jaga. Jangan biarkan hidayah itu pergi seperti begitu saja. Sebab apa? Perlu dijaga. Maka untuk menjaga itu, tuan-puan dan saya ingat hidayah benih, kan? Maka ayat yang ke-10 tuan-puan,
Apa pembicaraannya? Garis bawahi tuan-puan, iaitu ma'allakum. Kunci dia kat sana, kat ayat yang ke-10 adalah ma'allakum. Air untuk kamu. Air untuk kamu. Ma'allakum. Itu garis bawahi untuk kunci perbincangan kita tadabbur ayat ke-10 tu. Ma'allakum. So, Allah Subhanahu wa taala tadi dah bagi petunjuk kan? Bagi hidayah kan? Ia merupakan benih, tuan-puan. Tuan-puan perlu siram. Agar apa? Benih tersebut dapat tumbuh dengan baik. Air ini umpama sebahagian daripada faktor yang boleh menumbuhkan tumbuhan kita itu dengan baik. Jangan tuan-puan literal pula, kan? Kalau macam tu saya siam hari-hari, kan? Dan tuan-puan lupa membajainya dengan yang lain. Air ini hanyalah salah satu faktor utama tumbuhnya satu tumbuhan dengan baik, satu tanaman dengan baik. Maka perlukan air. Kata Allah Subhanahu wa taala, untuk itu Allah turunkan air dari langit lakum, untuk kamu juga. Air hujan untuk kita pada asalnya. Sebab apa? Yang ada di muka bumi ini untuk kita juga. Ya Allah, inilah bertuahnya kita jadi manusia. Lakum, ma'allakum. Jadi hidayah Allah Subhanahu wa taala itu perlu kita jaga. Orang Indonesia kata pupuk. Dia perlu dipupuk. Kita Malaysia kata kita perlu bajai. Kita bajai dia. Kita pastikan apa yang dia perlukan dapat. Tanaman untuk tumbuh, tuan-puan, selain dia perlukan air, dia perlukan udara, dia perlukan sinar matahari, kan? Orang pertanian tahulah. Saya hanya sebut sebahagiannya saja. Nak menunjukkan, tuan-puan, hidayah itu perlu kita buat seperti itu juga. Jadi air hujan yang baik, air hujan yang ada manfaat dia juga. Nanti kata baja yang baik, baja yang memang ada kesannya, efektif. Apa kesannya? Kalau dalam ayat ini nyatakan adalah syarab, kan? Sebagai minuman, kan? Dia boleh menghilangkan dahaga. Menghilangkan dahaga di sini makna maksud dia, tuan-puan dan kasih sekalian, iaitu dapat menghilangkan keperluan asas kita. Apabila kita ada idea, tuan-puan dan kasih sekalian, untuk membuat sesuatu yang merupakan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, mesti ada manfaatnya, ada kegunaannya. Kegunaan yang paling penting pertama adalah dia memenuhi keperluan asas kita. Keperluan asas kita. Carilah kerja-kerja yang boleh memenuhi keperluan asas kita. Usaha-usaha yang boleh memenuhi keperluan asas kita. Jangan pula dengan usaha tersebut perkara asas dalam hidup kita, kita tak dapat. Asyik meminjam saja, asyik berhutang kiri kanan, kan? Maknanya usaha tersebut tidak, bukan kata tak baik, tetapi adalah tidak memenuhi syarat utama untuk kita jadikan usaha asas kita. Maka kita kena ada usaha asas yang boleh memenuhi keperluan asasi kita.
sebagai syarab kita, sebagai makanan kita, minuman kita. Ya? Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, barulah lepas itu usaha yang macam mana kata Allah, dia membantu tumbuh-tumbuhan lain untuk tumbuh. Arti kata tuan-puan, boleh memenuhi keperluan ahli keluarga kita, anak-anak kita, isteri kita, ya. Boleh adik-beradik kita tolong pula. Boleh maju, bangkit ekonomi keluarga kita. Jangan nak kita rasakan nikmat itu sendiri je. Ingat, hati-hati tuan-puan, usaha yang kadang-kadang orang tu saja yang nikmati cuma. Dalam Islam, usaha kalau boleh dinikmati oleh orang lain. Kalau tuan-puan kaya, terasa kekayaan oleh tuan-puan tersebut oleh anak-anak tuan-puan, oleh isteri, pasangan tuan-puan, oleh mak, terutamanya mak ayah kita, dapatlah sedikit duit daripada hasil kerjaya kita itu, dinikmati oleh ibu bapa kita. Baru dia kata, oh memang anak aku ada duit, kata. Ini tak, mak setiap kali bercerita tentang masalah dia, dan kita selalu kata tak ada duit lah mak, padahal kereta besar, ya kan? Terkenal dengan pengusaha berjaya, ya kan? So, usaha yang baik akan memenuhi keperluan asasi kita, dan juga adalah boleh menumbuhkan, boleh memberi manfaat kepada orang-orang sekeliling kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sehingga apa? Kata Allah pada ayat yang ke-11 adalah yunbitu lakum bihi zar'a, yang mana kesan daripada usaha yang baik kita buat tadi akan menumbuhkan pokok-pokok yang lain pula. Maksud dia tuan-puan, kalau boleh dia menumbuhkan usaha-usaha yang lain juga, yang orang kata ia akan menjadi passive income bagi tuan-puan. Pelaburan-pelaburan, ya kan? Investment atau investasi, ya. Jadi kata Allah pada itu, dia menumbuhkan tanaman-tanaman yang lain, ya. Maka jadilah dia zaitun, ya, an-nakhil wal a'nab, ya. Tuan-puan dikasihi sekalian, kenapa tiga pokok ini Allah Subhanahu wa taala sebut ayat ini? Untuk tadabbur saja, dan ini memang satu yang terlintas bagi diri saya, terfikir oleh diri saya, ya. Dan cuba saya kaitkan dengan apa yang saya baca dan apa yang saya pelajari dari ilmu bisnes, tuan-puan. Iaitu usaha kita, tuan-puan dikasihi sekalian, mesti ada usaha yang boleh kita nikmati hari-hari. Kita memerlukan iaitu menghasilkan income daily, ya kan, hari-hari. Pokok kurma, tuan-puan, di antara pokok yang boleh menghasilkan hari-hari, ya. Dia bukan hanya buah saja, ya. Pelepah dia pun boleh berguna, ya. Maka dalam hadis Rasulullah SAW, ketika disebutkan tentang pokok yang bermanfaat dalam Al-Quran, dimaksudkanlah pokok kurma, dia kata. Pokok kurma ni, ya, boleh menghasilkan hari-hari. Zaitun ini adalah tanaman yang boleh bertahan lama, tuan-puan. Maka kalau dekat Palestin, tuan-puan, ada zaitun itu yang dah ratusan tahun. Sehingga makin lama dan makin tua zaitun ni, tuan-puan, kualiti buah dan minyak yang dihasilkan semakin hebat, makin bagus, ya. Arti kata kita kena ada usaha yang bersifat long term, ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, kita ada a'nab. Apa itu? Anggur. Anggur adalah
Anggur adalah pokok yang menghasilkan buah bermusim. Ya. Bermusim macam mana? Dia ada musim. Ada musim anggur berbuah, ada musim yang tidak, ya. Iya sayang, tengok. Minta maaf ada gangguan sikit tu apa anak. Okey, minta ke abang ke bawah. Minta tengok ke bawah, ya. Tapi jangan nangis, ya. Minta maaf, ya. Baik. Tuan-tuan dikasihi sekalian. Jadi Allah sebutkan tiga ini. Ya, dalam ayat kita ini yang menunjukkan bahawasanya buatlah, pastikan usaha yang kita buat itu usaha yang menghasilkan untuk hasil yang hari-hari, hasil untuk jangka panjang, dan hasil yang berkala, ya. Ada kata yang musiman, ya kan? Ada musim-musim tertentu. Inilah usaha yang terbaik. Kalau tuan-puan dapat idea inilah yang bagus, ya. So, tuan-puan dikasih sekalian, ini dia. Dan Allah Subhanahu wa taala, bahkan kalau boleh tuan-puan dikasih sekalian, kata wa min kulli thamarat, dan boleh menghasilkan buah-buah yang lain, manfaat yang lain. Masya-Allah. Ya, masya-Allah. Tapi yang pasti di sini tuan-puan, pastikan usaha kita bermanfaat, berguna. Ya. Rasulullah SAW pernah menyebutkan tuan-puan tentang perumpamaan manusia dalam menuntut ilmu. Mata nak bagi lagi. Okay. Apa nanti sayang, Baik. Itu tentang manusia dan hidayah yang ataupun hidayah yang datang kepadanya. Ya. Ada 3 jenis manusia dalam menerima hidayah. Yang pertama, kata Rasulullah SAW dalam hadis diriwayatkan oleh Bukhari, ya, dalam kitab ilm, hadis yang ke-79, yang mana hadis diriwayatkan oleh Abu Musa radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Mathalu ma ba'athani Allahu minal huda wal ilmi kamathalil ghaithil kathir." Perumpamaan hidayah dan ilmu yang Allah utus aku untuk itu seperti air hujan yang banyak, yang lebat, ya. Okey, maka air hujan ini bagaimana kata Rasulullah? Jadi hidayah Allah itu seperti air hujan. Maka saya kaitkan surah An-Nahl ayat 10 kita ini dengan hidayah dan manfaatnya pada kita, ya. Air hujan ini dengan hidayah, tuan-puan, berdasarkan hadis inilah. Jadi Allah kata hidayah, orang yang menerima hidayah tersebut ada 3 kategori. Kata hadis ni, hadis Rasulullah ni, ya. Fakana minha naqiyatun qabilatil ma'. Maka di antara bumi ataupun tanah yang menerima air hujan tersebut, ada yang tanah yang subur, ya. Bagaimana suburnya? Dia serap air, fa'ambatatil kala. Air tersebut menyebabkan tumbuh-tumbuhan, ya. Tumbuh macam-macam tanaman. Fa'ambatatil kala, ya. Ini dia perumpamaan pertama. Dan wa kanat minha, dan di antaranya lagi ajadib. Di antaranya tanah tersebut, di antara air hujan yang banyak itu, ya, jatuh ke tempat yang bertakung. Ajadib, ya. Air bertakung. Air bertakung macam mana? Ya. Amsakatil ma'. Dia tampung air tersebut. Dan tampung air, dah tertampung air, apa yang berlaku? Fa'anfa'allahu bihan nas. Maka air bertakung tersebut, orang lain dapat manfaat. Wasaqau wa zara'u,
Mereka gunakan air bertakung tersebut untuk menyiram tanaman-tanaman dan juga untuk mereka menanam tanamannya. Ya? Anak tengok tempat lain saja. Lebih ngajar. Tengok lainnya. Ya? Dan jadi ada orang dapat hidayah seperti apa tadi tu, tanah yang subur, dia serap, ya. Dan ada orang dapat hidayah seperti apa? Tempat bertakung. Dua-dua dia masih ada manfaat tak? Ada, ya. Tapi ada yang ketiga, kata Rasulullah SAW, wa asabat minha ta'ifatan ukhra. Ada air hujan tersebut kena tempat yang lain pula, tanah yang lain pula, tapi apa dia? Innama hiya qi'an. Tempat tanah tersebut, tempat air turun tersebut, tanahnya tandus. Macam mana? La tumsiku ma'an. Ya. Tanah tersebut tidak dapat menampung air, wala tumbitu kalaan. Dan juga ia tak boleh menumbuhkan tanaman-tanaman. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini perumpamaan orang dapat hidayah. So, apa yang kita dapat faham di sana, tuan-puan kasih sekalian? Pertama adalah orang yang dapat hidayah itu kalau boleh dia hidayah itu meresap masuk ke dalam dirinya. Ya. Itu masuk dalam dirinya, mempengaruhi di perbuatannya, mempengaruhi sikap dan akhlaknya, itu kalau boleh. Ya. Dan kemudian selepas itu dia juga mempengaruhi orang sekelilingnya, dia tumbuhkan tumbuhan yang lain. Maksud adalah memberi manfaat, membentuk personality yang bagus, anak-anak yang baik, ya. Murid-murid yang berjaya, yang berakhlak mulia umpamanya. Jadi ada kesan dia. Kalaupun tidak, kata Rasulullah SAW adalah dia menampung, dia terima, kemudian dia bagi ke orang lain. Apa maksud dari sini, tuan-puan? Ada orang yang dia menuntut ilmu banyak ni, ilmu banyak, tapi diri sendiri tak baik. Wa'iyadzubillah min zalik. Saya berlindung pada Allah daripada itu. Ilmu banyak, tapi dia sendiri tak baik. Tapi dengan itu boleh membaiki orang lain. Boleh ke Ustaz? Boleh. Sebab hadis Nabi ada menyebutkan, ada orang yang mungkin dia menyampaikan ilmu, dan dia tak berapa faham, tapi dia sampaikan pada orang lain lebih faham daripada dia. Boleh jadi seperti itu, ya. Jadi, tapi jangan sampai kita orang yang dapat hidayah tetapi seperti tanah tandus tadi. Dia tak dapat menahan ilmu yang dia dapat, tak masuk. Itulah masuk kanan keluar kiri, ya kan? Tak bermanfaat pada diri dia, tak memberi kesan kepada akhlak dan perbuatan dia, sikap, ya, serta karakter diri dia. Dan juga pada itu tidak boleh menampung dan dia boleh bagi pada orang lain, tak juga. Jadi ini rugi, ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka di sini kita perlu ingatkan diri kita bahwasanya hidayah yang kita dah dapat, jaga elok-elok, sebab ia merupakan benih kepada apa? Kebaikan-kebaikan dalam kehidupan kita. Sirami kalau perlu, ya. Bajai atau pupuk, ya. Jangan biarkan begitu saja. Dan manfaat itu kalau boleh bagi, kongsi pada orang-orang lain, orang-orang sekeliling dia, orang yang kita kenal. Jadikan dia asbab untuk menumbuhkan usaha-usaha kebaikan-kebaikan yang lain, ya. Ini yang perlu kita buat dengan hidayah dan petunjuk yang Allah bagi ini. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka di hujung ayat daripada ayat 11 tersebut Allah ingatkan, inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun.
yang demikian itu, tolong garis bawahi tuan-puan kasih sekalian. Kata kunci bagi ayat yang ke-11 adalah la ayatan liqaumi yatafakkarun, itu iaitu qaumi yatafakkarun, ya. Okay, ayat ke-10 kata kunci dia tadi apa? Ma'alakum, ya. Dan pada ayat yang ke-11 adalah qaumi yatafakkarun. Ya Allah tuan, dah aku 11 dah, aku 10:31 dah. Macam mana ni? Saya tak sedar, masa dah habis. Ya. Sebenarnya saya nak kalau boleh kongsi ujung ayat 11 ni sebagai pelengkap perbincangan kita tentang ayat 11 ni. Jadi boleh saya ambil masa sikit, ya. Jadi tuan-puan dikasihi sekalian, orang-orang yang bertafakur, tafakur tuan-puan tak sama berfikir sahaja. Ini amalan tafakur tak sama dengan amalan berfikir logik ikut cara kebanyakan orang. Tafakur adalah satu amalan istimewa di dalam Islam yang ia dikaitkan dengan orang ulul albab. Orang ulul albab adalah orang yang menggunakan potensi dirinya dengan sebaik-baiknya, dan itu disebutkan oleh Allah dalam surah Ali Imran, ya. Dan ia biasanya disekalikan dengan zikir. Tafakur tidak boleh lari daripada zikir, dia perlu dikombinasikan, barulah dia akan menghasilkan hasil yang menjadi asbab kepada banyak kebaikan nanti. Itu tafakur, tapi nampaknya memang saya rasa kalau saya bincang perkara ni panjang, ambil masa. Saya rasalah kita cukupkan di sini dulu, ya. Kita sambung besok boleh, itu cerita tafakur ini sangat penting, tuan-puan dan kasih sekalian. Pada tadabbur kita ini saya tak nak kita nak habis cepat, tapi kalau boleh kita dapat manfaat, saya ingin manfaat yang maksimum pada tuan-puan dan kasih sekalian, semakin banyak manfaatnya semakin seronok saya, cuma saya pun perlu menjaga waktu. Mungkin di antara tuan-puan ada yang telah terikat dengan komitmen tertentu, kan, dan saya pun mungkin ada komitmen tersendiri. Saya suka untuk menjaga masa, tepat bermula dan tepat berakhir, ya. So tuan-puan dan kasih sekalian, saya mohon maaf, nanti insya-Allah kita akan sambung lagi. Boleh insya-Allah, terima kasih banyak, ya. Alhamdulillah. Syukur pada Allah, alhamdulillah. Kak Rahimah sama-sama, ya. Puan Hamidah Karim juga sama-sama, ya. Okey, Kak Zarina, terima kasih nota-notanya yang bermanfaat, ya. Kak Asnah, Kak Maznah, Kak Ani, Kak Hawa, Latin Jamalia, insya-Allah, Kak Tasnim, ya. Kak Noriha sama-sama, ya. Kak Zi, ya. Sihat belaka insya-Allah, Kak Junaida, Kak Syarifah, ya. Hajah Basyah, masya-Allah. Kak Norishah Afwan, Kak Tasmiati, Kak Azna, Kak Akma, Kak Haz, okey. Kak Asmah, Kak Zawiyah, sama-sama Kak Zawiyah. Alhamdulillah dapat online sama kita hari ni. Sihat belaka insya-Allah, Kak Raja Fatimah, Mimi Liana, Kak Roslin, kakak saya Dania dari Padang, Kak Rosilah, Kak Syakirah juga, Kak Kelly, Datin, Asmahan, sama enjoy the class today, alhamdulillah. Nas, best, alhamdulillah, best, insyaAllah, moga bermanfaat. Kak Noliza, oh, perbincangan semakin panas macam mana tu? InsyaAllah kita sambung esok, ya.
Datin Zaitun, ya. Alhamdulillah. Kak Rafiza juga. Kak Rubia, ini dari Kak Subang Jaya. Kirim salam Kak Haji Razak, Kak Rubia, Emilia, Kak Wan, semua, Kak Aida, Masya Allah, Umi Fauziah, sama-sama terima kasih ya. Saya pun terima kasih sudi mendengar celoteh saya. Nanti mudah-mudahan celoteh yang bermanfaat ya. Saya tak dapat nak sebut semua, tapi saya menghargai kehadiran kita semua yang saya rasa hari ini ada dalam 120 lebih kot ya. Dr. Azli juga ya. Puan Nur Aini, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Mumpung boleh invite kawan-kawan yang lain untuk join grup kita ini ya. Sebenarnya ada beberapa banyak lagi yang saya tak sempat lagi nak approve. Mudah-mudahan saya dapat approve nanti insya-Allah So saudara fillah kasih sekalian, kita jumpa lagi besok insya-Allah. Semoga Allah panjangkan umur kita dan diberi kesihatan dan kelapangan.